TV, KPM. Salam sejahtera. Anda sedang menonton sukses SPM 2021 pecutan di mana hari ini kami akan memberi tumpuan kepada subjek ataupun mata pelajaran biologi, uh, biologi untuk kertas dua. Jadi seperti yang anda tahu memang untuk tahun ini kita ada format baru tapi kami akan berkongsi bersama anda bagaimana anda boleh mendapatkan markah maksimum dan bagaimana anda boleh skor A ataupun A plus untuk kertas ini. Tetapi sebelum tu, jom kita tengok profil guru pada hari ini. Dan bersama kita pada hari ini adalah Cikgu Rama daripada Sekolah Menengah Sains Alam Syah Kuala Lumpur. Hai Cikgu. Hai Sean, apa khabar hari ini? Sangat sihat, cikgu, cikgu pula? Ya, saya sangat sihat dan Sean nampak sangat ceria hari oh, ini. Ah, memang ceria kerana bersama dengan cikgu. Ya, mesti suka biologi. Oh, memang suka cikgu. <laughs> ya. Dan sebenarnya saya nak tanya kepada mereka yang mungkin tak tahulah, kertas uh, biologi ni sebenarnya adalah kertas teras uh, kertas teras ataupun elektif, cikgu? Ya, elektif. elektif ya. ya. So, ini adalah satu uh, mata pelajaran ya? yang perlu diambil jika anda bercita-cita untuk menjadi doktor. Ah, okey. Baiklah, cikgu tanpa melengahkan masa lagi. Jom kita mulakan, cikgu. Yeah, okay. okay. Silakan. Ah, uh, murid-murid, so uh, selamat kembali untuk pecutan biologi SPM 2021. So mesti gementar, ya, kerana biologi ini merupakan satu subjek yang rata-ratanya mereka rasa sangat susah. Sean, rasa susah tak apabila mengambil biologi? Uh, masa tu um, uh, bergantung juga, ego tapi <laughs> Okeylah, lah. Boleh lah. Boleh, boleh, boleh. Tapi jangan bimbang. Pecutan uh, SPM uh, Biology 2021 di DTV yeah. ini akan membantu anda untuk mendapat markah yang cemerlang. ya. Yeah? Okay. So, teacher untuk hari ini akan uh, membincangkan soalan-soalan daripada kertas 2. Yeah. Ha, kod kertas kita adalah 4551 stroke 2. Saya Puan Ramalachmi ha, dari SM Science Alam Shah. Yeah? Ya. Alright, okay. So paling penting ialah teacher hendak memperkenalkan dulu format pentaksiran kita, format peperiksaan kita yang sudah berubah daripada tahun-tahun yang sebelumnya. Yeah. Okay, so kita di KSSM sekarang. Yeah. Alright. So ini merupakan satu uh, uh, kertas yang mengambil markah yang sangat-sangat banyak, Sean. Seratus yeah. markah daripada jumlah 155 markah. Oh. 100 daripada 155 markah secara jumlah ya. Yeah. So mempunyai pemberatan yang sangat-sangat tinggi. Sean. Yeah, so itu sebabnya murid-murid sekalian perlu membuat um, perlu tahu dan memberi penekanan yang sangat-sangat tinggi untuk paper ini, untuk kertas ini ya. Yeah, Alright. Okey. So wajaran konstruk uh, uh, dia adalah mengingat, memahami, mengaplikasi menganalisis dan mencipta dan setiap konstruk ini mempunyai pemberatannya tersendiri. Okey. Ya. Yeah? So jika tengok dia mempunyai pemberatan dia dengan markah-markah yang uh, spesifik. spesifiklah ya. Yeah. yeah. Okey. So uh, contoh item ini adalah rujuk contohlah ya. Yeah? Dia ada banyak kita pun sudah ada banyak jenis contoh di laman web sana dan juga murid-murid uh, pun telah menduduki pelbagai jenis peperiksaan ya. Yeah. yeah. Okey. So pemakahan dia adalah analitik. Apa yang teacher hendak tekankan di sini adalah standard kandungan dan standard pembelajaran dalam DSKP itulah di, di situlah soalan-soalannya akan keluar. Baik. Ya. Yeah? So itu yang uh, pelaj uh, murid dan guru-guru perlu memberi penekanan. Ya. Yeah? Okay. Soalan ni semua adalah daripada DSKP dan juga buku teks sahaja. Oh, ya. Yeah? Okay. Alright, right, okay. So yang lain sama juga lah. Dia mengaras kesukarannya adalah uh, rendah, sederhana dan tinggi. Mm -hmm. Di mana rendah membawa 50 markah Sean. Ah, ah, 50 ah so di sini, after... yeah, yeah. So apabila murid-murid telah membuat banyak latihan, mereka pasti boleh buat soalan biologi kertas dua dengan jayanya jika uh, mereka membuat banyak soalan lah. Kerana aras rendah ni senang untuk mendapat markah. Okay. Yeah. yeah. Okey, Aras sederhana pula. Okey, aras sederhana selalunya daripada mengaplikasi dan menganalisis. Uh, saya tak nafikan dia ini susah sedikit. Uh -huh. Tetapi kita masih boleh buat. Ah. Hanya okay. jika mempunyai latihan yang sangat banyak. Ya. Yeah. Ya. Yeah? Okey, so aras yang tinggi pula ini yang paling ditakuti oleh murid-murid Sean. Tapi yeah. jangan takut, jangan uh -huh. takut ya. Yeah? Confident kita mesti ada keyakinan yang tinggi ya. Yeah? Soalan-soalan ni tidak berubah banyak Sean. Ya. Yeah. Okey. Dan murid-murid juga. Soalan-soalan ini tidak berubah banyak daripada apa yang anda selalu biasa buat. So biasakan diri itu sahaja. Ya. Yeah? Okey. Okay. So apa yang anda boleh bawa adalah alatan tambahan iaitu kalkulator. Ya. Yeah? So ini adalah format pentaksiran yang uh, sangat baharu mm -hmm. tetapi bagi saya tidaklah sesukar mana. Ya. Yeah. Jika anda berjaya menguasainya. Ya yeah, Sean? Jago. ada apa-apa soalan di sini? Ah uh, di sini tiada. Jago. Tiada. Okey. Yeah. So, markah yang diburu. Mm -hmm. Saya tahu setiap murid di luar sana dan semua harapan guru-guru uh, seluruh Malaysia adalah supaya anak muridnya mendapat A+. Begitu juga dengan saya Sean. Saya hendak anak murid saya mendapat A+. Yeah. Kalau boleh itulah doa setiap guru Malaysia. Betul? Ha, ya Alright. Markah yang perlu anda dapat untuk mendapat A+ ini. Mm -hmm. okay? So sekurang kurangnya setiap murid perlu memastikan mm -hmm. challenge yourself uh, selalu cabar diri anda supaya setiap kali anda membuat latihan yeah. anda boleh mendapat 50 markah untuk bahagian A. Yeah. Bahagian A adalah bahagian struktur. Mm -hmm. Eh yeah, bahagian struktur cabar diri anda. Yeah. Mesti anda boleh lakukan. Mm -hmm. yeah Okey so anda juga perlu mendapat sekurang-kurangnya 15 markah mm -hmm. untuk soalan bahagian B. Bahagian B ini adalah bahagian esay, Sean. Ya. Ah, esay macam mana? Bagi Sean lah, yang mana lebih sukar? struktur ke esay? Saya rasa esay lagi susah go sebab oh. jawapannya lebih panjang kan berbanding dengan soalan struktur. Okey, tetapi sebenarnya Sean, yeah. sebagai seorang guru yang selama 19 tahun mengajar Sean, yeah. saya rasa struktur lebih sukar untuk mendapat markah. Oh. Kerana dia mengaplikasikan teknik-teknik yang sangat tinggi mm -hmm. and perlu memastikan keyword yang mereka panggil sebagai kata kunci. Ya. Ah, ha, so anda perlu pastikan benda tu ada. Ha. And dia and bahagian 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 A ini membawa 60 markah, Sean. Ya. Sebab itu bahagian A ini iaitu struktur murid-murid perlu tekatkan. Guru-guru di sana juga jangan lupa. Ya. Yeah? Alright. So, bahagian C juga adalah esei. Ya. Tapi apa beza bahagian B dengan bahagian C? Dahulu kala kita mempunyai empat soalan kita pilih dua. Ya. Tapi sekarang sudah susah sikit, Sean. Oh, kenapa ya? <laughs> bahagian B ada dua soalan. Murid-murid ya. perlu memilih satu soalan. Oh. Ha. Okay. Mana kala bahagian C hmm? dia ada pilihan jawap. Oh, kena jawab semua lah itu. Ya. <laughs> yeah. ah. So itu yang menjadikan murid-murid sangat-sangat gementar untuk yeah. mencuba biologi. Okay. Tapi sebenarnya soalan-soalannya tidaklah sangat-sangat berbeza daripada apa yang anda tengok daripada yang sebelum-sebelumnya. Itu ah. pendapat saya. Ah cikgu. Ya. Tapi yang ni adalah untuk kepada mereka yang nak dapatkan markah A+ kan cikgu. Ya, Tapi bagaimana syan. pula untuk murid-murid yang mungkin um, tidak dapat menguasai uh, sebanyak mana yang boleh di atau yang dikejar uh, untuk mendapatkan skor ya, A+. Ya betul short. Itu mana, kita aku? tidak boleh nafikan. Kalau anda merupakan pelajar yang lemah uh -huh. dan dan ingin mendapatkan markah supaya uh, anda tahu anda lemah. Ya. Saya sarankan anda pastikan bahagian ini memahami dan mengingati anda boleh kuasai untuk at least boleh mendapat 40 markah atau 30 markah dalam soalan uh, kertas dua ini. Ya. Yeah. Yeah? Okay. So itu akan boleh menjanjikan anda uh, luluslah. Ya yeah. yeah, betul dan saya rasa uh, dengan yeah. bantuan dan juga uh, panduan cikgu yang akan cikgu kongsikan nanti Sememangnya bukan saja anda dapat lulus untuk kertas dulu Tetapi juga untuk mendapatkan markah maksimum untuk anda memiliki ataupun mendapatkan A plus tersebut Tapi sebelum itu kita akan beritahu seketika dan kembali semula ke sukses SPM 2021 Percetan TV KPM Kembali semula menonton sukses SPM 2021 pecutan di mana kami akan memberikan tumpuan kepada mata pelajaran biologi kertas 2 bersama dengan Cikgu Rama. Baiklah Cikgu, silakan. Okey, terima kasih Sean. Sekarang untuk segmen berikutnya, Cikgu hendak mengajar bahagian A iaitu struktur seperti yang saya bagi tahu Sean, struktur ya. membawa pemberatan yang sangat-sangat tinggi dalam so dalam kertas dua biologi. Ya. Ya. Dia membawa 60 markah Sean. Wow. Berat okay. betul. Ya. Tapi kita mempunyai 8 soalan. Okey. Ya, 8 soalan yang mempunyai pemberatan yang berbeza-beza mengikut aras-aras ya. dia ya. Okey. So, uh, di sini teacher telah memilih beberapa soalan ya supaya boleh memberi pendedahan kepada murid-murid di luar sana bagaimana cara menjawab soalan-soalan sedemikian ya soalan pertama berbunyi begini ah uh, so ini adalah suatu struktur sel okey alright satu struktur sel haiwan ya Ah, sel haiwan so nampak tak pelabelan-pelabelannya di mana dia ada x, y dan z. Yeah. So inilah yang kita bagi tahu kita katakan sebagai soalan aras rendah di mana dia adalah mengetahui sahaja. Okay. Di mana apabila murid telah uh, belajar bio untuk sudah hampir dua tahun betul? Yeah. Lebih daripada dua tahun. Hmm. Yeah. So anda mestilah pada tahap ini mesti sudah tahu bagaimana hendak mengenal organel-organel ini, Sean. Yeah. So, selalunya soalan sebegini akan membawa tiga markah di mana setiap satu jawapan yang betul akan membawa tiga satu markah lah. ya. So totalnya adalah tiga. Ya yeah, jumlahnya adalah tiga. Ya betul. Okey. So kita cubalah saya memberi jawapanlah untuk soalan ini ya. Kadang-kadang itu di, di, sini apa murid-murid perlu selalu tengok ialah kesilapan yang mereka selalu buat ialah mereka tidak tengok dengan betul. Oh. Ya. Yeah? Mereka salah uh, label tu, mereka salah tengok, sama kadang-kadang mereka kerana hendak terburu-buru nak, nak habiskan dengan awal atau mereka terlalu confident shon, yeah. kan? So itu yang tolong, tolong, tolong murid-murid dia. Uh, apabila anda membuat peperiksaan ini, anda mesti pastikan anda baca berulang kali soalan itu dan jawapan tu pastikan anda cek balik. Ah, itu ha, penting. Itu, eh itu penting, sangat itu sangat penting. penting. Ramai murid-murid di sana. Apabila habis. Selalu nak merdeka, tidak cek balik jawapan mereka, Sean. Yeah, ya, ya, okey. So jawapannya ini sahaja. Nothing special lah kan. Ini adalah soalan yang biasa keluar uh, di di sini lah jawapannya. Ya. X adalah sentriol, Y adalah lisosom dan Z adalah jasad Golgi. Ini semua adalah organel-organel yang biasa. Yeah, ya? yang perlu murid-murid tahu pada tahap ini. Alright, ini semua adalah yang biasa ya. Yeah? Yeah. Okey. So kita pergi kepada soalan seterusnya yang juga berkaitan dengan soalan ini John. Okey. Okey. So ini merupakan soalan yang aras tinggi sedikit. Okey. Ya. Yeah? Yeah. Okey. So bahagian A struktur juga soalan yang sama stimulus yang sama. Apabila mereka diberi gambar rajah sebegini Sean kita akan panggil dia sebagai stimulus. Okey. Yeah? So ini memberi panduan kepada murid-murid bagaimana hendak menjawab yang apa perlu dijawab mengikut stimulus itu. Ya. Yeah. Ha so selalunya murid-murid yang mengambil bio beranggapan bukan murid-murid juga sahaja guru juga dan juga ibu bapa beranggapan bio ini adalah suatu subjek di mana anda perlu menghafal. Ya. Yeah. Tapi bagi saya tidak Sean. Oh tidak. Anda perlu menghayatinya dan anda perlu tahu bagaimana hendak mengaplikasikan setiap pengetahuan biologi anda kepada soalan. Itu yang sangat penting. Ya. Yeah. Ya. Yeah? Alright. Okey. So soalan berbunyi sebegini ya. Yeah? Terangkan fungsi organel Z. Okey, tadi kita sudah tengok organel Z tadi adalah Golgi uh, jasad Golgi. Ya. Yeah. yeah? Okey. So ini adalah soalan ber bersa bersambunganlah. Ya. ya dalam mungkin dalam soalan satu, dia ada soalan yang pertama tadi yang sebelum itu ya. adalah soalan A mm -hmm. yang ini mungkin adalah soalan B. So ya. mereka berkaitan. Okay. okay? Okay, terangkan fungsi organel Z dalam pembentukan enzim. Sekarang nampak tak? Sekarang kita hendak kaitkan fungsi organel itu di dalam enzim ekstrasel. Bermaksud kita hendak kaitkan organel itu dengan fungsinya. Ah. Ha, so okay. di sinilah anda perlu murid-murid ha, perlu faham apa kaitan itu. Ya. Okey? And satu lagi yang sangat-sangat penting teacher uh, uh, cikgu nak emphasize di sini, nak tekankan di sini sila tengok berapa markah yang diperuntukkan untuk setiap soalan. Oh. Kadang-kadang murid-murid ni apabila mereka memberi jawapan, mereka hanya memberi jawapan untuk satu markah. Ah. Ha, so okay. di sini apabila setiap satu soalan mereka hilang markah, mm -hmm. apabila kita jumlahkan jumlah markah dia sangat-sangat banyak Sean. Oh. Ha, yeah. so kadang-kadang so murid tak nampak perkara begini. Ha. So ingat apabila dia memberi dua markah, rasa-rasa Sean kena ada berapa isi Sean? Dua, cikgu. Ya, yeah. itu dia. Aha. Sangat senang. Satu isi, satu point. That's it. Apa susah. Okay, <laughs> alright, okay. So jawapannya berbunyi sebeginilah. Ya. Yeah. yeah. Alright. So uh, nampak tak? Memproses, mengubah suai dan membungkus protein. Yeah. So nampak tak? Apabila dia ada slash ini, murid-murid boleh menggunakan perkataan mana-mana pun. Anda masih betul, Sean. Ah, okay. Tak ada masalah. Yeah. Yeah. Okay. So apabila dia sudah mengubah suai, membungkus protein tu, dia akan bungkuskannya di dalam vesikel, angkutan. Ya ini penting because ada ada dua jenis vesikel and murid-murid perlu tahu perbezaan antara dua-dua mereka secara betul. Okey. Ya. Okey. So dia akan mengangkut protein yang tersubah suai ini ke luar sel. Nampak tak? Ke luar sel. Okey. Perkataan ekstrasel ini. Nampak tak teacher kaitkan balik kepada jawapan itu? Ah, ah, yeah. Kerana enzim ekstrasel bermaksud enzim luar sel Tetapi yeah, nampak tak cikgu tidak menggunakan perkataan ekstrasel sebagai jawapan Cikgu memberi satu, uh, setelah mencari satu lagi perkataan yang berbeza berbanding ekstrasel ah, okay. ah, So itu adalah satu teknik Sean yeah. Di mana ramai murid-murid selalunya akan menggunakan perkataan yang sama mm -hmm. Daripada soalan sebagai jawapan kalau dia menggunakan apa-apa apa saja perkataan daripada soalan sebagai ya. jawapan, tiada markah, Sean. Oh, ah, okay. Sebab itu, anda perlu pastikan itu sebabnya teacher bagi tahu selalu kena baca balik soalan, Sean. Okay. Baca balik soalan, jawapan tu kena baca balik soalan. Jawapan anda sendiri. Ya. Yeah. Ya, pastikan apa-apa perkataan yang ada di dalam soalan anda tidak diguna anda tidak menggunakan perkataan yang sama sebagai jawapan. Okey. Ah itu adalah satu tips. Ya. Ha. Yeah? So tolong pastikan apabila baca jawapan anda tu eh so, soalah, so uh, perkataan ini ada dalam soalanlah oh kita kena cari perkataan yang lain pula. Ah satu ah, tips yang sangat penting yeah. tu ya. Ya. Okay? Okey. So memang walaupun dia uh, perkataan dia seindah mana secantik mana tiada markah ya. Yeah? Ha. Ah, right. Okay. So, okay. So ini adalah satu soalan struktur, eh? yeah. Okay. So kita sekarang tengok bahagian A eh, soalan struktur juga bagi okay. saya struktur ni memerlukan masa yang sangat panjang. Okay. Eh? Alright, okay. Terangkan mengapa pesakit diabetes tidak digalakkan mengambil nasi yang berlebihan. Yeah. Uh, rasa rasa Sean ni pesakit diabetes ni apa ya? Pesakit um, yang mengidahi masalah sebagaimana ya? Um, mungkin masalah yang dihadapi kalau uh mengikut pengetahuan saya uh -huh. lah ego. Um kandungan darah dia mengandungi uh, kandungan gula yang banyak. Ya, yeah, yeah. kan? semesti Sean tahu kerana diabetes ini merupakan satu masalah yang sangat besar di Malaysia. Ya, betul. Kan? Kerana ya. gaya hidup kita yang tidak sehat semakin hari. Ya, betul. Ya? Alright. So, ini merupakan satu soalan aras tinggi, Sean. Ya. Walaupun soalan ini nampak pendek mm -hmm. dan dia hanya membawa tiga markah, okay. tetapi soalan ini adalah soalan aras tinggi. Oh, okey. Ya, okey. Bermaksud seorang murid bukan saja kena tahu apa masalah pesakit diabetes mm -hmm. dan dia juga perlu meng mengaitkan mengapa apa kandungan di nasi yang menyebabkannya berbahaya untuk pesakit ini. Okey. Ah, yeah. itu dia Sean. And dia juga mempunyai suatu teknik yang sangat-sangat penting. Last-last ah, teacher bagi tahu apa okay. teknik itu, ya. Yeah? Yeah. Okey. So jawapannya berbunyi begini. Because di sini teacher tak nak, nak baru nak bagi jawapan tak. Teacher lebih hendak menekankan teknik. Okey. Ya. Yeah? Okey. Jawapannya berbunyi begini. Nasi berlebihan nampak tak teacher? Uh, ada perkataan berlebihan. Ya. Ini bermaksud apabila pesakit diabetes ini hmm. mengambil nasi secara berpada-pada. Ya. Kan kerana soalan pun berlebihan betul. Uh -huh. So secara berpada-pada tak ada masalah. Sean. Kesian yeah. juga kadang-kadang dia pun nak makanlah juga nasi goreng kan. Ah uh, uh, tak apa <laughs> tapi yeah. berlebihan itu yang akan menjadi masalah. Ya yeah, So murid kena tahu benda tu. Okey. Okay. Nasi berlebihan. So Sila pastikan jawapan anda menekankan perkataan bahawa ini sudah ada suatu kuantiti yang lebih, ya. okay? mengandungi nampak tak glukosa berlebihan. Ah, ya. so apabila nasi sedek secara sedikit, ah, uh -huh. so tak ada masalah. Apabila uh -huh. nasi yang terlalu banyak berlebihan, glukosa berlebihan Sean. Yeah betul Ya, Yeah okay? So sekarang kalau kita ni seorang yang uh, kita tidak mengalami diabetes lah. Ya. Ah ha, okey. Kita tidak mengalami diabetes. Kita makan nasi sebanyak mana pun tak ada masalah Syon. Ya. Kerana badan kita boleh mengubah semua glukosa yang berlebihan ini kepada hmm. glikogen. Ya. Kan? Maka hmm. makanan kita kita ni manusia dan haiwan ni adalah organisma yang dinamik. Yeah. Bermaksud kita punya makanan ini tak sama. Ada hari kita ada birthday party kita makan banyak, ada hari kita tak ada masa kita tak makan banyak. Ya. Yeah. Itu ialah lumrah hidup. Mm -hmm. Tetapi kalau anda ini ialah seorang yang sehat badan anda mesti sudah tahu macam mana nak adjust perubahan-perubahan ini. Ya yeah, betul. Ya. Yeah? okay. so pancreas pesakit diabetes ini kurang menghasilkan insulin kurang menghasilkan insulin itu masalah utama dia orang. Hmm? Ya. Yeah? So glukosa berlebihan nampak tak? Glukosa berlebihan tidak dapat ditukarkan kepada glikogen. Ya. Yeah. Ya. Yeah? Okey, kandungan glukosa di dalam darah akan meningkat. Inilah yang menyebabkan pesakit itu ialah seorang diabetik. Ah. Ha. so yeah. tapi nampak tak? Nampak tak kenapa teacher uh, uh, gariskan semua perkataan nampak tak warna kuning-kuning ini? kan adalah... berlebihan kurang hmm. berlebihan meningkat ya satu daripada teknik yang teacher hendak bagi tahu di hari ini ialah ini merupakan satu soalan kuantitatif Sean. Oh. di mana anda perlu menekankan kuantiti dia kerana ya. soalan dia kuantiti ah ah ini yang selalunya murid-murid tidak nampak ya saya pun ya? tak faham tadi ha ah. ya okey okay. so ini adalah soalan kuantitatif ya Okey, so ini pun soalan berbentuk kuantitatif juga. Ya. Yeah? Yeah. Sim membuat terapi sona di mana suhu di bilik sona mencecah hampir 60 darjah Celsius. Setelah menjalani terapi ini Sim mendapati bahawa air kencingnya lebih pekat dan hanya sedikit dihasilkan. Terangkan situasi. Nampak tak lebih pekat dengan hanya sedikit dengan 60 darjah. So ini juga merupakan soalan kuantitatif, Sean. Ah, okey. Ah, aras tinggi juga. Sebab itu jawapannya cikgu telah memberi kuningkan semua ayat-ayat kuantitatif di sini. Nampak tak? Ha, ini dia. Akibat suhu yang tinggi banyak. Bukan sedikit ya, memang kalau tak ada apa-apa pun kita akan berpeluh. Tapi ya. kerana dia masuk sona peluh dia banyak. Mm -hmm. Ya, tekanan osmosis darah meningkat. Kepekatan ADH meningkat menyebabkan dia lebih telap nampak tak lebih telap ini maksudnya soalan kuantitatif ya okay. ini bermaksud soalan kuantitatif ya satu lagi jenis soalan yang teacher nak terangkan hari ini adalah soalan berbunyi sebegini ya soalan struktur juga terangkan apa yang akan berlaku kepada pengangkutan glukosa jika struktur X tiada saya hendak Sean tengok perkataan struktur X dan murid-murid di luar sana juga ya tiada Okey, ini adalah suatu soalan yang memerlukan teknik yang sangat tinggi juga. Oh, yeah. So tenaga nampak tak? Apabila yang ini kita panggil sebagai soalan yang berbentuk negatif, yeah. Tenaga. Sebab itu tenaga tidak dapat dihasilkan kerana struktur X ini apa? Struktur X ini ialah mitokondria. Kondria tak ada tempat deh. Aduh, kondria. Ya. Right. So sebab itu tenaga tidak dapat dihasilkan. Pengangkutan aktif tidak berlaku. Glukosa tidak dapat diangkut. Nampak tak? Teacher uh, tekankan perkataan negatif. Mm -mm. Ini adalah satu teknik yang sangat penting. Ya. ya, apabila kita tengok ada soalan yang berbentuk negatif, uh, soalan yang berbentuk negatif jawapan perlulah berbentuk negatif. Ah, positiviti tak boleh dipakai di sini ya. Anda perlu berbentuk negatif. So soalan seperti inilah yang murid-murid perlu tengok. Ya. Yeah. Ya, yeah, because soalan ini semua saban hari akan keluar. Ya yeah, betul. Apabila tekniknya tidak betul, mm -hmm. murid akan kehilangan markah yang banyak. Ya, yeah. dan hak ah. dengan teknik yang ditunjukkan uh, uh, ataupun yang dikongsi oleh cikgu, anda semua akan mendapat markah maksimum bagi kertas satu bahagian A. Dan sebelum kita teruskan, kita akan berehat seketika dan kembali semula ke sukses SPM 2021 pecutan. KPM Kembali semula menonton sukses SPM 2021 pecutan di mana hari ini kita akan beri tumpuan kepada kertas satu bagi mata pelajaran, bukan kertas satu tetapi kertas dua bagi mata pelajaran biologi bersama dengan Cikgu Rama. Dan untuk sekarang kita akan memberikan tumpuan kepada uh, bahagian B dan C. Silakan Cikgu. Ya, bahagian B dan C adalah bahagian esay, Sean. Ya. Ah, uh, so, selal selalunya uh, markah di sini adalah sangat besar-besar. Ya. So, apa yang kita tengok di struktur ialah selalunya markah dia adalah satu poin, satu dua, tiga maksimum. Hmm, tak begitu banyak. Ya? Tetapi di sini markahnya sangat banyak. Itu okay. yang murid sangat-sangat takut. Hmm. Tapi jangan takut apabila anda sudah biasakan diri tengok pelbagai jenis soalan. Yeah. Itulah cara kita menguasai segala jenis soalan sebegini. Okey. Okay. Yeah? Yeah. Okey, tanpa melenggakan masa kita masuk bahagian esei dulu ya. Yeah? So bahagian B adalah di mana dia akan diberi dua soalan and dua soalan ini anda boleh pilih mana-mana satu. Ah okay. uh, di sini pelajar murid-murid relax sedikitlah <laughs> ya boleh pilih ada pilihan kan. Yeah. Okey. Um, Sean minat tak uh, permainan bola sepak? Oh minat juga eh. Oh ya. minat dia. Ah okey. So permainan lalu nya pemain uh, bola sepak ni dia selalu kerana mereka menggunakan um, Kaki. Lutut. Ah, lutut. Yes, yeah. ah lutut dan kaki ya betul lah kan? Ah hmm? itulah dia punya rezeki dia, dia kan. <laughs> yeah. Ah so mereka selalu mengalami kecederaan di lutut Sean. Ah ya. Yeah. Ah so ini merupakan suatu pembedahan yang biasa mereka buat. Ah, ah inilah yang kita panggil sebagai soalan jenis aplikasi okay. di mana pengetahuan biologi diintegrasikan di dalam soalan hmm? supaya murid boleh mengaitkan dan memberi hujah-hujah yang sesuai untuk mendapatkan poin-poin. Selalunya di sinilah yang murid rasa sangat susah sebenarnya tidak apabila anda sudah tahu bagaimana hendak mengaitkan pengetahuan biologi kepada soalan-soalan ni anda pasti boleh buat. Yeah. Okey. Okey, soalannya berbunyi begini. Bagaimanakah permukaan plastik dan logam membantu pesakit osteoartritis? Osteoartritis ini ialah suatu masalah di mana um, cartilage rawan telah house apabila kita banyak gunakan seperti ya. pemain bola sepak Sean. Ya betul. Ya, alright. So meneruskan kehidupan seharian. Ini adalah soalan kebat, soalan aras tinggi. Ya. So nampak tak apabila dia perlu tahu siapa itu pesakit osteoarthritis mm -hmm. and mereka juga perlu tahu bagaimana hendak uh, mengaitkan plastik dan logam ini kepada uh, pesakit uh, dalam dalam uh, pembedahan ini yeah. and bagaimana di, uh, digunakan ya yeah. yeah? so ini adalah suatu soalan di mana dia memerlukan ciri dan fungsi Sean. ah okey ah bermaksud anda perlu tahu apakah ciri plastik mm -hmm. dan apakah ciri logam dan bagaimana dia membantu pesakit ini untuk meng, uh, meneruskan hidup dia secara uh, seharian. Ya. Kerana kalau lutut kita ada masalah, kita tak boleh jalan, dia akan menurunkan kualiti hidup Sean. Ya betul. Ya. ya? Okey, inilah jawapannya. ya. So nampak tak logam di permukaan tulang iaitu femur mm -hmm. ya dan tulang bawah adalah tibia. Ini semua adalah nama-nama tulang di mana murid perlu tahu. Ya. Ya. Ah ha, dua tahun belajar biologi kalau hendak buat medicine atau apa-apa yang berkenaan dengannya, anda perlu tahulah nama tulang-tulang ya. ini ya. Alright, dan plastik sebagai perantara nampak tak? Jawapan ini anda perlu kaitkan dengan dua plastik dengan logam itu. Yeah. yeah, itu sangat penting. Yeah, jangan beri jawapan tanpa merujuk kepada stimulus. Itu adalah perkara yang kesalahan yang selalu dibuat oleh murid. Mereka tidak mengaitkan jawapan mereka kepada stimulus. Yeah, sebab itu anda perlu bagi tahu kenapa logam tu di mana kedudukannya mana mm -hmm. posisinya tulang bawah uh, uh, dan plastik itu di mana pula posisinya? Ya. Ya, itu perlu tahu, ya. So apabila bagi ini kita bagi sebagai kita katakan sebagai ciri. Ah. Ah, okey. So yang di bawah ni nampak tak bertindak sebagai tulang rawan. Mengurangkan geseran. Geseran ya. itu dikerana nampak tak dia ni ada dua tulang di sini, Sean. Ya. Kerana apabila rawan antara mereka haus, mm -hmm. mereka boleh berkisir, oh. uh, sakit. Yeah betul. <laughs> so inilah yang menyebabkan mereka uh, boleh mendapat suatu uh, relief lah, yeah, yeah. daripada uh, masalah mereka ni. Yeah. So dia akan mengurangkan geseran. So ini merupakan rawatan sakit sendi yang teruk. Kalau sedikit, kalau sakit sendi yang sedikit-sedikit apabila Sean merujuk kepada doktor, hmm. mungkin mereka tidak akan memberi uh, pembedahan ini sebagai penyelesaiannya. Yeah. Kerana mungkin mereka akan bagi tahu uh, anda boleh makan suplemen atau hmm. boleh uh, uh, exercise sedikit, bersenam sedikit yang sesuai yeah. untuk mengatasi masalah ini. Tapi kalau dia ini merupakan sangat teruk dan yeah barulah prosedur ini akan di, disarankan oleh doktor-doktor lah. Ya, tu. Dan dia boleh mengurangkan kesakitan. Inilah yang bagi saya paling penting. Ha. Betul tak? Yalah. Ya. Kalau saban hari sakit tak lah boleh. Kan? So dia akan meningkatkan kualiti hidup. So yang ini semua tadi kita sudah ada ciri yang ya. ini adalah fungsi. Ha. ha. so bermaksud anda perlu tahu kaitkan logam dan plastik ini kepada bagaimana dia mengurangkan masalah yang dihadapi oleh pesakit osteoartritis ini. Sebab itu kita panggil dia sebagai soalan berbentuk ciri dan fungsi. Ah, ha, okay. ciri dan fungsi ini adalah soalan yang selalu juga keluar mm -hmm. bukan saja di station, yeah. juga di struktur. Ah, okey. Ha, ah, Okey, yeah. kita pergi kepada soalan yang seterusnya okay. ya. Baik, Ha, ah, alright. Okey. Ha, ah, so comel-comel hari ini kita punya organisma-organisma ni eh. Comel betul. Okey, so ini adalah satu soalan di mana anda perlu tahu, murid-murid perlu tahu uh, bagaimana apakah hubungan antara empat organisma ini dari segi rantai makanan. Ya. Okey. So, soalannya berbunyi sebegini. Bina. So bermaksud ini pun sebenarnya walaupun dinampak senang, hmm? ini pun sebenarnya adalah soalan yang aras tinggi juga. Oh, ya ke? Di mana anda hmm? perlu tahu siapa um, Pengeluar ya. siapa pengguna primer siapa pengguna tersier dan siapa pengguna uh, tersier lah yang ah. paling akhir. Ya? Ya. So anda perlu tahu murid-murid perlu tahu and eh? bukan itu saja murid-murid juga perlu mengaplikasikan teknik yang betul. So ini jawapannya padi di sini kita tidak akan tulis perkataan dimakan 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 ya. Ah, ya. Ah, tapi kita menggunakan suatu anak panah. Aha. Apa akan berlaku kalau seorang murid hanya menggunakan seperti ini saja? Oh. Boleh tak dash-dash macam ini? Saya rasa tak boleh guru sebab dia tak hmm, ada arah. Kita tak betul. tahu sama ada ulat dimakan oleh padi ataupun padi dimakan ya, oleh ulat. Ya ya itu dia. Sean, betul hmm. Sean. Keramai juga murid tidak tahu perkara ni. Ya. Apa mereka buat ialah dia tulis padi, selepas itu mereka menggunakan dash sebegini. Oh. So ini hanya boleh digunakan untuk melabel apabila anda melukis, ha. melabel tadi ada per, uh, soalan uh, apa tu? Uh, sel haiwan betul? Ah ya, betul. Ya. Uh, so kalau anda di, uh, diperlukan melukis dan perlu melabel baru kita boleh menggunakan dash sebegini. Mm -hmm. Kalau tidak anda perlu menggunakan anak panah Sean ya. because anak panah begini menunjukkan bahawa ini dimakan oleh ini. Ini dimakan oleh ini. Ini Aa. dimakan oleh ini. Ya. Apa akan jadi and soalan ni membawa empat markah Sean? Ya. Hmm so kalau apa jadi kalau uh, murid tertukar? Tertukar. dia tertukar. punya urutan. Ah, ya, ha, mungkin dia tidak uh, tengok dengan secara betul. Hmm? Ular ini mungkin dia ingat ular kecil kot ha. atau burung ni burung helang kot. Tak nampak itu sebabnya cikgu kata hmm? kena refer pada stimulus ini nampak macam burung helang ke? Eh, tak adalah itu. Tidak ego. burung pipit je kan? Aha. So jangan kita anggapkan dia sebagai burung helang dan letak ular ni di di sana dan burung ni di sini. Aha. Kan? Yeah. Ha, so itu akan menyebabkan uh, jawapan anda menjadi salah. Ya. Yeah. Kesian Sean. So hmm. kerana ini adalah satu soalan berturutan. Aha, okay. So kita kena ikut turutan dia. Sebab itu dia bagi empat markah. Yeah. Yeah. Hmm. Ah, so sebab itu. So nampak senang sebenarnya kalau anda tidak tahu teknik yang betul soalan yang senang ini pun anda boleh hilang markah. Ah, Bukan yeah, teacher nak menakutkan. Yeah. Saya amat berharap apa yang teacher highlight untuk hari ini hmm. boleh dijadikan sebagai tunjuk ajar pada last minute ini. Yeah betul. Yeah? Okey. So ini adalah suatu soalan bahagian C, Sean. Ya. Yeah. Ya, yeah, soalan bahagian C adalah soalan yang paling digeruni mm -hmm. kerana murid-murid rasa soalan ini tiada tiada pilihan. Aha. Uh -huh. stuck with it. Not only that, uh, skill soalan ini adalah dalam bentuk kebat. Okay. Alright. Okay. selalunya so, kebat ini tidak payah bimbang murid-murid di luar sana. Mm kerana soalan ini amat berkaitan dengan kehidupan seharian okay. itu sahaja apabila anda tahu anda nampak dan anda sudah biasa mengaitkan setiap pengetahuan biologi anda yeah. ha, kepada kehidupan seharian anda boleh nampak anda boleh buat soalan ini dengan senangnya yeah. tetapi teknik penting Sean ya yeah, betul teknik you. sangat penting ya eh, jangan lupakan perkara itu soalannya berbunyi begini ha ini adalah seorang perempuan mengandunglah kan Puan Maria mengandung selama lima bulan. Meliau mempunyai ibu berapa masalah seperti berikut. Yeah. Ini semua adalah masalah-masalah yang biasa ada oleh seorang ibu mengandung lah ya. Yeah. So mereka mengalai mereka pula uh, Puan Maria ini mengalami masalah diabetes semasa mengandung. Mm -hmm. Ada kalanya kita tidak diabetes, tapi tiba-tiba yeah. bila mengandung dapat pula diabetes. Uh -huh. Oh itu masalah kekurangan sel darah merah. Yeah. Uh, ini pun biasa kita dengar dan juga mempunyai tekanan darah yang tinggi. Mm -hmm. Ini menunjukkan bahawa uh, uh, pregnancy dia ni ke, ke, apa tu kehamilan dia ini hmm? mempunyai risiko yang tinggi. Ah. ah so apabila itu sebabnya doktor menasihati supaya Puan Maria mesti melakukan beberapa penyesuaian kepada diet. Okey. Ya. Yeah? Okey, agar tidak mendapat komplikasi. Apabila kandungannya semakin lanjut, apabila kandungannya dia baru 5 bulan Mm -hmm. Kalau dia lagi menjadi 6 bulan, 7 bulan, 8 bulan lagi masalah Sean. Ya yeah, betul Ego. Alright. Okey, cadangkan menu harian yang sesuai dan berikan justifikasi anda terhadap cadangan. Ini okay. adalah soalan aras tinggi Sean. Okay. Bukan saja anda kena bagi cadangan. Ya. Yeah dan perlu juga memberi justifikasi kenapa anda pilih jawapan sebegitu. Ya. Ha, alright. So and dia membawa 10 markah Sean ini yang paling ditakuti oleh murid-murid sekalian. Hmm. Kan 10 markah. markah tu, Tapi uh. jangan bimbang. Soalan ni nampak tak dia mempunyai 3 yang anda perlu bagi tahu bermaksud setiap satu ini maksimum dia akan bawa tiga tiga atau empat atau empat macam tu saja. Ya. Jadi, ha, so dia tidak 10 markah ni pergi kepada satu tempat. Actually bagi saya soalan ni lebih senang. Ah, ha, okay. okay. So cadangkan menu yang sesuai. Okay, teacher dah ada teknik ya. Ambil makanan yang mempunyai karbohidrat kompleks. Ah ha, ini adalah cadangan. Yeah. Nampak tak cadangan seperti bijirin apabila anda memberi contoh Sean anda mendapat markah Sean. Ah. Ha nampak okay. tak bagi karbohidrat kompleks tetapi anda juga bagi bijirin chapati or sini semua apabila memberi contoh selalunya anda boleh mendapat markah. Okey. Ya. Yeah? Okey untuk memberi tenaga semasa menampung. Okey ini semua adalah kenapa apa fungsi karbohidrat ini. -ini lah kan. So kurangkan pengambilan gula ringkas di mana sugar normal sugar lah kan. Yeah. Kerana gula di dalam darah akan meningkat dengan sangat cepat. Yeah, betul. Because carbohydrate kompleks akan mengambil masa yang lama untuk dicernakan. Mm -hmm. So dia akan release sikit by sikit. So dia tidak akan meningkatkan gula anda dengan cepat. Ya. Yeah. Okey itu dia ya. Eh? Okey so untuk mengelakkan obes dan mendapat diabetes jenis kedua. Okay. Iaitu because of lifestyle ya. Yeah? Ya. Yeah. Okey. Ini ialah untuk yang kedua punya, kekurangan sel darah merah. Apa cadangan anda? Ha, perlu mengan, mem, mengambil makanan yang mempunyai kandungan besi yang tinggi. Yeah. Nampak tak cikgu juga ada memberi contoh. Contohnya. Ingat, esay yang baik perlu ada contoh. Apabila memberi contoh, anda mendapat markah syon. Ya. Yeah. Ha, so perlu tahu apa yang mempunyai kandungan besi yang tinggi. Okey. Okay. Untuk meningkatkan pembentukan hemoglobin dan sel darah merah, pertumpuan fizikal dan mental bayi akan sempurna dan tidak terbantut. So inilah cadangan anda untuk mengatasi masalah kekurangan sel darah merah, ya. Yeah? Okey, so bahagian uh, yang satu lagi pula satu lagi masalah yang kita belum selesai lagi ialah tekanan darah tinggi, Syah. itu. Lagi satu. Ah. Uh, so apa yang perlu uh, cadangan anda ialah kurangkan pengambilan garam dan gula. Okey lakukan senaman yang ringkas dan sesuai. Alright, kurangkan ini semua adalah untuk mengurangkan tekanan darah. Nampak tak bagaimana teacher mengaplikasikan setiap jawapan dia? Okey, supaya dia boleh uh, uh, a apa kan tu? Dengan uh, dia kaitkan dia dengan soalan itu. tu, tekanan yeah. darah tinggi. Heem. Mm -hmm. yeah? Inilah cara untuk kita membuat soalan-soalan sebegini ah, ah, dengan okay. apa yang cikgu dah kongsikan tadi memang nampak rasanya lah macam senang sikit kan yeah. bila kita dapat pisahkan dan juga kaitkan hmm. uh, jawapannya dengan soalan tu rasanya lagi senang terima kasih cikgu atas perkongsian ilmu cikgu bagaimana kita boleh uh, macam memudahkan kita untuk menjawab soalan bahagian B dan juga bahagian C. Dan sekarang kita akan sahaja ketika kembali semula ke sukses SPM 2021. Anda sedang menonton Sukses SPM 2021 pecutan bagi mata pelajaran biologi kertas 2 bersama dengan Cikgu Rama. Baiklah Cikgu, silakan. Ya, okey terima kasih Sean, berjumpa kembali ya. Okey, murid-murid di luar sana, kita sudah hampir untuk menduduki peperiksaan SPM biologi ya. ya okey, di sini Cikgu juga mengambil kesempatan untuk menekankan apakah kesilapan umum murid Aa. yang biasa saya nampak ya. sepanjang pengalaman saya. Ya. Yeah? Alright, okey. So, soalan ya ah, soalan pula. <laughs> okey, so poin yang pertama ialah selalunya saya rasa murid tidak membaca soalan dengan betul. Ya. Yeah? Tolong pastikan baca soalan dengan betul. Kalau boleh gariskan perkataan penting dalam soalan itu mm -mm. supaya anda mempunyai panduan yang betul bagaimana hendak menjawabnya. Yeah. Yeah? Okey. So, ya, poin kedua ialah jawapan murid tidak berkaitan dengan stimulus. Ini adalah masalah yang sangat besar, Sean. Kadang-kadang, mm -hmm. apa yang anda baca dalam buku teks, yeah. tidak semestinya gambar raja atau uh, carta alir atau apa-apa saja, tidak semestinya sepijik keluar dalam soalan. Uh -huh. Mungkin dia akan keluar dalam bentuk yang lain. Yeah. Mungkin anda belajar dalam bentuk gambar raja, tetapi dia keluar dalam bentuk carta alir atau dia bentuk dalam graf. So bermaksud apabila kita sudah buka minda kita untuk mengaitkan setiap pengetahuan kita kepada stimulus itu yeah. baru anda boleh nampak kaitannya. Ha. Yeah? yeah. Ha, so jangan panik. Selalunya apabila murid menampak satu soalan yang gambar raja yang tidak pernah dijumpai, yeah. mereka panik seterusnya. Hmm. Kan? Tolong yeah. jangan panik, ya. Yeah? Ambil satu tarik nafas, okay? baca soalan tu semula, mesti dia adalah something yang kita yang pernah belajar. Ya betul. Alright. So apabila tolong kaitkan dengan stimulus. Okey. Ya, yeah. apa yang dia diberikan? Mm -hmm. Yeah. jangan bimbang nanti kita akan tengok balik ya soalan jenis itu ya. Tidak menggunakan teknik sebab itu setiap slide saya yang ter terdahulu saya yeah. cik, menekankan teknik itu ah. ciri dan fungsi soalan negatif kuantitatif. Yeah. Betul tak? So mm. kerana itu semua adalah teknik. Yeah, eh, bukan saja anda perlu tahu setiap point, tetapi teknik untuk bagaimana hendak menjawab soalan ini adalah sama penting. Yeah, Okey, okay. menggunakan ayat compound, ayat compound ni kadang-kadang murid mempunyai satu sifat mm -hmm. di mana mereka suka memberi ayat yang sangat-sangat panjang, Sean. Yeah. Apabila memberi ayat yang panjang dengan dengan kata penghubung yang banyak sangat, mm -hmm. Aduh, kadang-kadang kita boleh miss the point. Ah, ah, itu sebabnya teacher sarankan kalau boleh soalan jawapan anda short and sweet. Ya. Yeah. Uh -huh. <laughs> kan. Dia memudahkan nanti untuk kita menarik poin dia. Ya yeah, betul. Ya. Yeah? Yeah. Okey. So menggunakan isi huraian dari sumber yang tidak relevan. Ini yang paling penting itu yang masa segmen pertama nampak uh -huh. tak teacher bagi tahu cakupan konstruk kita adalah daripada buku teks dan DSKP sahaja. Ya. Yeah. Ya. Yeah? So tolong jangan ambil daripada pacik Google, daripada <laughs> Google. Bukan apa kita tak mm -hmm. takut benda tu terlalu high level yang mungkin tiada dalam marking um, skema permakahan. itu yeah, dia. Betul. So keep within the limit of your textbook dan mm -hmm. DSKP. Okey. Okay. Yeah? Okey. Hujah kosong tanpa nilai-nilai biologi. Kadang-kadang murid rasa apabila mereka mm, tulis dengan panjang mereka layak mendapat markah yang tinggi. Itu adalah tanggapan yang salah. Eh. Perlu ada nilai-nilai biologi. Tidak terdedah kepada pelbagai soalan kebat. Kadang-kadang murid kita ni nak kata, dia tak naklah guna perkataan malas kan. Kadang-kadang mereka apabila mereka mencuba soalan, mereka akan sip sekolah soalan-soalan kebat yang susah ni Sean. Oh tidak. Ha, so mesti mempunyai pendedahan. Itu adalah yeah. satu tip cikgu ya. Yeah. Jawapan yang terlalu singkat. Ini selalunya berlaku di esei di mana apabila pelajar tulis dalam point form. Yeah. Atau tulis dalam bentuk jadual. Mm. Ha, so apa yang mereka buat ialah mereka membuatnya terlalu ringkas tanpa huraian. Ah. Tiada huraian, tiada markah. Ya betul. Hmm, ya. itu yang akan berlaku, ya. Eh. Okey, so ini saya ticam ambil dua contoh contohlah, ya. Eh. Jawapan murid yang tidak berkaitan dengan stimulus. Okey, tengok uh, betul betul, ya. Eh. Raja menunjukkan tindakan enzim maltase terhadap substrat P. So ini adalah tindakan enzim maltase, eh. okey. Berdasarkan raja nyatakan dua ciri. So di sini ayat yang perlu di uh, diberi perhatian ialah berdasarkan raja So apabila nampak tak jawapan yang salah mempercepatkan tindak balas menghasilkan glukosa ternyata asli pada suhu yang tinggi. Jawapan ini tidak mendapat markah Sean, walaupun secara faktanya adalah betul. Ia ya. ini kerana jawapan dia tidak berkaitan dengan stimulus. Uh -huh. Dalam stimulus kita tak nampak dia mempercepatkan tindak balas. Kita tak nampak yang dia ternyata asli, kan? Walaupun hmm. jawapan tu secara faktanya betul. Uh -huh. Murid tidak akan mendapat markah Sean. Yeah. Ini yang paling kesian. Uh -huh. yeah? So apabila itu sebabnya uh, Cicha bagi tahu tolong tengok stimulus, jawab ikut stimulus, ya. Yeah? Tengok jawapannya enzim tindak balasnya adalah berbalik kerana nampak tak arrow dia tu. Di sini di sini kerana ke, kemudian di reverse pergi oh, yeah. sana. So uh -huh. itu adalah berbalik. Itu yang kita nampak dalam gambar rajah tu sebab itu soalan ni dapat jawapan ni dapat betul. Kan. So enzim maltase tidak termusnah atau berubah selepas tindak balas. Kan nampak ini ialah enzim maltase betul? Mm -hmm. Ya. Yeah. Kan ini alat tak lah macam ni kan? Ha kan? Ah, ini pun enzim maltase. Ini enzim maltase kompleks lah. Mm -hmm. Nampak tak dia masih tidak berubah bentuk. Ah. Itu saja yang kita nampak. So jangan tulis apa yang kamu tak nampak. Ah okey. Okey itu yeah. satu tips ya. Yeah. Jawapan murid yang tidak berkaitan dengan stimulus. Mm -hmm. Okey satu lagi. Okey cukup. Hujah kosong yang tiada nilai-nilai biologi, Sean. Okay. Ah, ha, so ini adalah yang biasa kita nampak apabila pelajar mempunyai pengetahuan yang sangat cetek. Hmm. Beliau tak tahu macam mana hendak uraikan, kelentong je lah. Ha, kan? Okay, so nampak ni terangkan kebaikan susu ibu. Ya. Yeah. Sangat simpel soalannya dan membawa empat markah. Jawapan pelajar, secara amnya nampak betul. Susu yeah. ibu sangat baik, ya amat berkesan untuk kesihatan susu formula tidak baik mempengaruhi Adoi. Kan, tetapi tak ada nilai-nilai biologi, Sean. Aha. Tak ada nilai-nilai bayi. Anda perlu huraikan apa kaitan soalan apa kandungan susu ibu tu yang menyebabkan dia makanan yang terbaik untuk bayi. Ya. Yeah. Okey. So itu sebabnya jawapannya berbunyi begini. Ya. Yeah? Okey, susu ibu mempunyai protein Nampak tak? Protein yang tinggi. Mhm. Okey, yeah. sesuai untuk membantu pertumbuhan bayi bermaksud anda kena analisis apa kandungan susu ibu tu satu per satu persatu. Ya betul. Ya, susu ibu mempunyai antibodi yang banyak. Okey, antibodi ni anda tidak akan dapat di dalam susu formula, Sean. Hmm. Itulah kelebihan susu ibu. Ya. Kan? Aa. So mempunyai yang banyak untuk melawan penyakit. Sebenarnya Sean, empat markah ni dua ayat ini adalah cukup untuk anda mendapat empat markah, Sean. Ah. Satu markah di sini, Sean. Ya dan juga dua, juga. Nombor dua, markah kedua di sini. Ah. Satu markah di sini. Markah keduanya di sini. So total kita dah dapat empat markah dah. Ya. Yeah. So nampak tak? Uh -huh. Dia tidak perlu panjang-panjang. Uh -huh. Penting apabila isi dia ada uh -huh. dan teknik dia betul, uh -huh. anda pasti akan mendapat markah. Ya. ya, itu janji kita. Ha, baiklah, Cikgu. Terima kasih, Cikgu, atas perkongsian ilmu Cikgu untuk teknik-teknik menjawab serta kesilapan umum yang dilakukan oleh kebanyakan murid. Kalau kita tak boleh belajar daripada kesilapan kita, kita belajarlah daripada kesilapan orang lain supaya kita tidak melakukannya. Dan kita ingin mengucapkan selamat berjaya kepada mereka yang akan menduduki ataupun bakal menduduki Kertas Biologi, Kertas 1 dan juga Kertas 2 pada bulan Mac nanti. Eh, sekarang dah bulan Mac. Ha. Dan semoga berjaya dan kita akan berjumpa lagi di kelas yang seterusnya. Semoga berjaya